Stun dia Lim, stun dia. Bob pukul dia sampai dia ni. Sampai kena silent. Tak boleh. Bantai, dia silent tu. Kata jadi sinking ke tak? Stun semua. Alah, tu dah lari lah. Tak apa, dia yang ni tu, ikut je aku. Dia dah yang biru dah lari lah. Tu. Ikut je lah. Lagi sikit. Nice. Nice, aku punya carry dah power. Ciao. Mantas style. Boleh. Kau boleh lari tu. Ya. Kau tak mati. Tak apa, dah below kita ada carry kita. Carry kita tu, nice. Buat kasut ni tapi tak ni. Okay, bodoh Mati. Mati bai. Mati lagi bai. Dia balik. Pakai. Ambil Bob. Nice Bob. Go let me defend. Aku nak. Tapi aku tunggu hidup. Boleh pakai courier aku ambil. Go let me defend. Ya. Apa tak? Tak boleh tu. Biar je nanti aku ambil. Go push. Jangan sampai aku ambil. Jangan. Aku nak. Go lah push. Go Bob. Jujur boleh ni. Drop tak apa. Tadi pun kita tak ada Rapier. Takkan dia juga dapat Rapier nak main dev pun. Dia dengar. Ni tu. Bedal je mana-mana. Jadi Woi ni dok. Panggu tengah. Oh, dia semua TP kat sini dok. nice. Tengok. Tak apa, biar aku defend kata kau kill dia. Defend please. Beda. Please. Help me. Aku ada hide. Lawan je Bob. Wow. Aku defend. Sudah upaya aku defend ni. Go. Jangan beginilah bang. Woi, cepat bodoh. Aku sakit. Cepat bodoh, cepat guys. Woi, pos kan ambil. Hantarkan ambil orang, hantarkan ambil. Dari awal dah boleh menang babi. Ya, tu aku cakap. Nasib baik dia cakap my bad dah.
Ui, gila bapak comeback Israel guys. Kami Israel. Okay. Gerak dulu malam. Ui, gila bapak tak sangka baik aku. Oh,